Alright. Uh, mengenai dalam sistem kapitalis. Macam mana yang kita tahu pada hari ini, lebih-lebih lagi apabila bajet 2013 yang mana uh, Datuk Seri uh, Najib Razak uh, announce pada uh, 28 September yang lalu, ramai penganalisa-penganalisa uh, penganalisa ini <laughs> yang memberikan tumpuan mengenai harga apa nama uh, RPJD sebenarnya tidak boleh diletakkan pada 15% ataupun 10%. Ia nah, harus ditingkat ditingkatkan lagi ya kepada 30% misal kata ataupun kepada 40%, ya. Ah uh, lepas tu uh, MOF major on finance untuk rumah ketiga daripada 70% patut diturunkan lagi kepada 50% ataupun 40%. Yang ini sebenarnya bagi saya uh, kita tidak menyelesaikan punca. Dalam menyelesaikan masalah harus fokus kepada punca. Bukan kita nak fokus kepada uh, apa nama uh, pengguna ni tadi Sebab kita secara tak langsung kita menganiaya i pengguna Cuba bayangkan Ya, mungkin statement-statement uh, ini dikeluarkan menjurus kepada investor Tapi tahu tak kita bahawasanya uh, Investor, uh, especially Bumi Putra Investor Bumi Putra yang ada dekat negara kita ni tak ramai Ya, Apabila investor kita ni tak ramai Adakah kita, bila kita buat kenaikan apa semua ni Adakah kita akan menyelesaikan masalah? Tidak, ya tidak seperti juga macam harga gula kalau harga gula kita nak salahkan pembeli gula ada ke patut ya kalau harga gula naik sebabkan orang semua beli gula eh ya? ha, ah itu tak betul lah eh ya? sebab harga gula naik bukan disebabkan kau. Memanglah sebab barang gula adalah barang keperluan. Sama juga dengan hartanah, sama juga dengan rumah. Ramai orang membeli rumah untuk duduk sendiri. Buk bukannya semua orang mampu untuk beli rumah untuk buat investment dan terus beli dan beli dan beli dengan jumlah yang banyak. Tidak. Tapi kita juga harus faham. Punca masalah dia bukannya hanya uh, bukannya datang daripada investor tersebut ataupun bukannya hanya datang daripada pemborong gula. Eh? Aa, tetapi datangnya daripada pengeluar gula dan juga developer itu sendiri ya kenapa aa, kerajaan seolah-olah memberikan satu rangsangan kepada developer ini untuk membina aa, rumah ya? aa, membina lagi dan membina lagi membina lagi bayangkan untuk tempoh 2 minggu yang lepas ada 14 new launch project <laughs> di Klang Valley ini bayangkan 14 ya 14 hari majlis yang makan sati itulah ya yang, yang cakap bagi diskaun early bird ya big bird or whatsoever bird yang ada pada masa itu. So, harus fikir Adakah ini apabila kenaikan harga, apa kenaikan uh, RPGT ataupun uh, reduce nya MOF ini akan memberikan kesan secara langsung? Sebab investor ni pun dah sememangnya bijak. Mereka tidak hanya fikirkan okey RPGT Okey, let's say RPGT 15% dia naikkan eh? untuk tahun yang uh, tahun kedua tahun ketiga. Beli rumah under construction, sasar 2 tahun atau 3 tahun. Sedang elok dekat situ dah 10%. Ya, yeah? bila kena charge 10% dia orang kau buat deferred deferred uh, tax lagi. Bila deferred tax lagi last sekali kali tak ada. Okey. Aha. Smart people always be smart. Yeah? rich people always be rich. Ha, nah, ini yang kita perlu faham. Yeah? kita ke, perlu pergi kepada punca masalah. Punca masalah adalah developer, kerajaan perlu kawal harga bahan-bahan binaan. Ha. sebab developer biasalah sebab kalau kita nak sekat developer, kau jangan bina rumah lagi, tak boleh. Pasal apa? Kalau kita sekat macam gitu, bayangkan apa yang akan jadi kepada uh, hardware hardware, supplier supplier. Kita harus faham dari segi sudut ruang pandang ekonomi pula. Kalau ekonomi kal uh, kalau lah developer tidak bina rumah, supplier nak supply barang pun tak ada orang nak beli. So, macam mana? Secara tak langsung, ekonomi negara kita pun akan down. Ha, kita harus faham kenaikan harga tanah uh, secara uh, totalnya adalah 0.5% untuk tahun 2012 ini. Ya, yeah. Bukan hanya disebabkan oleh investor, tetapi dimainkan secara langsung oleh kenaikan harga barang. Yang salah puncanya adalah inflasi. Aha. Puncanya adalah inflasi. So, apa yang kerajaan boleh boleh buat adalah tetapkan satu harga kawalan. Misal kata untuk rumah teres dari range berapa hingga ke berapa. untuk rumah semi-D range berapa hingga ke berapa. Untuk flat berapa berapa. Untuk apartment berapa-berapa. Ha, ya. Bukan kata, ok developer uh, ikut pandai lah Nak buat rumah macam ni jadi macam ni Lebihkan fokus kepada uh, Apa nama, prima untuk projek-projek Government ini, rumah mampu milik ini Dalam dalam luang lingkup yang mereka layak Untuk memiliki ini, bukan hanya uh, Fokus kepada benda-benda yang uh, Mempunyai banyak loophole Kalau kita fokus kepada benda yang banyak loophole Tidak akan ada penyelesaiannya Sampai 2054 sekalipun tidak ada Penyelesaian ini, malah akan terus Menekan dan menekan dan menekan, inilah yang saya katakan Kita hidup dalam sistem kapitalis ya sistem kapitalis akan menyebabkan orang yang kaya makin kaya orang yang miskin akan terus miskin ya tetapi bukan yang uh, bukan bererti orang yang miskin tidak mempunyai ruang dan peluang untuk membina kekayaan dan mencapai bebas keuangan seperti yang saya katakan sebelum ini dalam segmen yang sebelum ini iaitu membina kekayaan bukan hanya uh, apa nama milik mereka yang sudah memiliki kekayaan Tidak Tetapi terbuka kepada semua Kekayaan adalah milik semua Kekayaan adalah hak semua orang Namun kita harus bijak mencari rezeki Allah ini Di atas muka bumi ini Kenapa Allah jadikan situasi ini Dan kita harus bijak ya meminta petunjuk daripada Allah Subhanahu taala bagaimana untuk kita uh, menyelusuri menyelinap dalam sistem kapitalis ini ya harus ingat topik yang saya cakapkan tadi gula dan hartanah apa perbezaannya, apa persamaan dia Sama lah, sebab kedua-dua ini adalah Barang Keperluan So, ingat Kekayaan, kejayaan adalah milik semua orang Yang paling penting perlu memiliki ilmu Sebab dengan ilmu sahajalah Yang akan menjadikan kita lebih matang Lebih hebat Dan lebih berkemampuan Dalam mengatasi tekanan gelojak dan juga kekronosan untuk mengatasi sistem kapitalis ini break the system ataupun bagaimana untuk kita berjuang dalam sistem yang sudah dibina selama 130 tahun ini okey itu saja daripada saya pada kali ini assalamualaikum